Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini 2 hari bulan Ogos. Kita nak review My IPTV bulan Ogos ya. Okey, macam biasa live VOD. Live kita boleh tengok channel. So total untuk channel pada bulan Ogos ini adalah 2 bulan Ogos ni 239 buat masa ni. Memang ramai yang tanya kenapa tiba-tiba channel berkurang daripada 303 jadi 200 lebih. Sebab sebenarnya kita dalam proses membuang channel-channel yang tidak begitu menarik dan channel-channel yang tak bagus, kita buang. So kita dalam proses untuk menambah balik channel-channel lain yang lebih baik. Bagi contoh ni channel Ria HD ya. Gambar dia cantik, kita try pula tengok gambar channel yang tak HD, misalnya Citra. Gambar tak begitu teruk, menarik juga. Aku nak tegurkan mana abang. Sini macam biasa. Rasulullah makan. Mesti ke HD. Kemudian channel-channel daripada channel-channel untuk masyarakat India bermula daripada Z, Varesi, Surya, Veletire, Maka, Tivisan dan sebagainya ni pun menarik. Sebagai contoh kita try okay, Vimin HD Tamil. Kalau minat boleh HD Nusitan, dapat juga tengok channel Bolly One HD. Bila-bila masa you boleh tengok. Okay. Selain daripada tu, channel Singapura pun ada. Mula daripada HD5, HD8, channel U, Octo HD dan sebagainya. Itu semua channel-channel Singapura. Kemudian channel-channel untuk Chinese. Okay. Mula daripada ZU sampai banyaknya ni. Dan saya suka tengok yang Kalister HD ni. Memang movie dia menarik. Kung Fu, Jackie Chan, Jet Li, semua ada. Okay. Kemudian barulah channel-channel yang lain. Show Demand One HD. Wah, peminat-peminat Korea juga tak ketinggalan. Anda masih dapat menonton channel-channel daripada One HD ya. Oh, OK HD pun ada. Ini pun Korea kalau tak silap. Kemudian movie, filem movie pun ada Sifat, Thrill, Cinemax ni semua channel ni menarik. Movie dan HBO yang menarik ni HBO sahaja ada 4 nampak tu. HBO Signature, HBO Family, HBO Hits, HBO HD. Semua channel-channel movie ya. Itu juga Star Movie HD. Dan seterusnya channel-channel news macam biasa. Ada Awani, BNC, CNN, Al Jazeera, semua ada. Okay. Tak rugi untuk nak dapatkan package ni. Kemudian channel-channel Discovery ya, bermula daripada National Geographic, Wild, Discovery Channel, Discovery Science, semua ada. Animal Planet, National Geographic ada 2, 571 dan 573. Ini juga boleh tonton. Cuma kemudian untuk anak-anak kita bermula daripada channel UPSR, PT3, SPN, TVIQ, Ceria. Kemudian channel-channel kartun, Nickelodeon, Disney Junior, Disney Channel, kartun, Baby TV, Disney XD, HD pun dapat. Ini memang channel untuk anak-anak lah. Kemudian untuk anak-anak yang remaja sikit, Lifetime HD dapat. MTV ada, Animax ada, HD pun dapat. Ya, kemudian sudah tentu kita nak tengok channel-channel sport ya. Kemudian daripada Arena,
Kemudian channel-channel lain ni lah, Astro Super Sport 1, 2 dan 3 dan sebagainya ni. Kita tengok tu eh, BN Sport HD. Kemudian yang menarik sekali, channel Golf HD pun dapat. Tak payah nak bayar pun dapat juga Golf HD ya. Bila-bila masa boleh tengok. Kemudian peminat-peminat suka rugby boleh juga menonton Stanta HD. Mana-mana pakcik-pakcik, bapak-bapak kat kampung boleh juga menonton WWE, peminat-peminat wrestling. Itu dia. Free juga semua ni. Kemudian baru dah channel sport daripada luar seperti Sony, ESPN, Star Sport HD1, Star Sport HD2. Ini semua channel daripada luar, termasuk 101 HD. Ini pun sport punya channel. Ini 101 HD pun sport punya channel. Eurosport of course lah, memang sport channel juga. Kemudian barulah channel-channel daripada Indonesia, bermula daripada ANTV, TV1, SCTV Indonesia dan sebagainya ni. Lebih kurang ada 15 channel-channel direct daripada Indonesia eh. Kemudian Astro On Demand, Astro Bell, Astro Fair dan sebagainya. Okey. Kemudian kita boleh keluar dari sini, kita boleh tengok juga channel-channel DVOD, channel-channel ataupun movie-movie daripada Astro First, semua dah masuk kat sini. Kita dah download dan kita upload balik kat sini supaya mudah awak nak tengok bila-bila masa saja, supaya anda boleh tengok bila-bila masa saja. Dan yang paling baru sekali tercipta untukku. Dan kita boleh fast forward, forward. Kita boleh tarik dia macam mana kita tengok YouTube. Pergi kat remote, klik mouse. Ya. Yeah. Dia akan keluar mouse. Nampak tu mouse. Kita boleh mempercepatkan dia. Fast forward eh. Tengok eh, saya dah tarik tu. Okey, tunggu sekejap. Itu sebab saya tarik dia tadi ke depan. Misalnya hari ni baru tengok separuh, besok nak tengok balik, sambung terus dekat separuh dia. Okay. Dan movie-movie kat sini pun menarik, tak payah nak download lah. Semua dah ada kat sini. Astro Bass pun begitu. Okay, ini semua movie di Astro Bass. Kemudian kita juga download juga movie, uploadkan movie-movie English, Chinese concert documentary. Yang menariknya English movie kat sini semua boleh-boleh tengok bila-bila masa. Tapi awas, mungkin ada setengah movie English yang tidak disensor. Jadi jaga-jaga sikit lah tengok tajuk movie tu kalau nak buka dengan anak-anak. Tapi bukan semua, mungkin ada satu dua yang kita terlepas. Okay, kita kita cuba tengok Cabin Fever 2016. Sekarang ni saya tengah mempercepatkan dia. Nak cepat ke depan kan dia sikit. Nampak tu. Okey, dah. Tengok nanti dia terus ke depan. Oh, tapi dia terbenti kejap lah. Ha. Okay. Ini pun boleh tengok bila-bila masa saja. Okey, untuk dapatkan semua package ni, anda hanya perlu menghubungi 011-2800-4545. RM40 sebulan tuan-tuan. Bukan mahal pun, RM40 sebulan. Kemudian kita juga installkan, pre-install apps-apps yang lain seperti Netflix, Popcorn, Red Bull TV. Untuk peminat-peminat sukan-sukan ekstrim, Red Bull TV antara yang best untuk ditonton. Bila-bila masa je boleh tonton. Dan peminat-peminat sukan berbasikal, misalnya seperti saya minat
MTB ya, mountain bike. Selalu channel itu adalah live, memang menarik. Jadi buka menggunakan device kita ni, gambar di TV sangat cantik. Kalau kualiti di HD tu dapat HD, kalau kualiti 4K dapat 4K. Memang menarik. Kemudian kita juga bagi 20,000 movie melalui apps kita, iaitu TV MC. Boleh tonton bila-bila masa, boleh tengok YouTube juga. Okey, tak tahu hari ni apa problem dia waktu nak tunjukkan ni. Okey, ada ya. Contoh menggunakan apps ini. Ini semua kita dah pre-install, dah masukkan lebih daripada 20,000 movie dan series dalam ni ya. Bila-bila saja boleh tonton. Apa dia pada dia? Okey, contoh, sebagai contoh kita guna kat Exodus ni, kita tengok movie. Movie apa yang ada? Okey, kita ikut tahun. Tengok 2016. Selalu movie yang kita masukkan adalah movie yang dah sedia ada dekat internet. Kalau terkini, dia keluarlah yang terkini. Ha, ikut kualiti. Dan biasanya kita masukkan kat sini lah semua yang HD. Yang tak HD kurang kita nak masukkan. Ok, sebagai contoh ni kita try movie-movie last year punya. Klik je mana-mana movie yang ada, dia akan playkan untuk kita sebentar. Dan di sini ada lebih daripada 20,000 movie dan series tuan-tuan sepanjang zaman. Boleh cari, boleh just search pun boleh. Okey, dan ni adalah file-file yang ada. Dia pilih saja, tekan OK. Dan dia akan play. Dan kalau kita tekan macam tu tak boleh, kita try. OK boleh. Itu dia movie ya. Gambar HD memang cantik. Kalau kualiti 4K pun lagi cantik. Dan device kita support 4K, support 3D dan semua jenis output yang ada. Rugi tak dapatkan. Okey, hubungi kita 011-2800-4545. Kita juga boleh cepatkan dia ni. Dia tak nak datang dari itu. Kita juga boleh cepatkan dia secepat-cepat mungkin. Naik tuan-tuan. Jangan tunggu lama-lama, hubungi kita segera. Okey, dapatkan yang terkini daripada kita. Bye-bye.